Okay, so integration of rational function or fraction, okay, pecahan dalam bentuk pecahan lah, the function what in the form of fraction ataupun rational, right? So these are the example. Contohnya, you want to integrate 1 over x, okay, you want to integrate x over square root 1 plus x, right? So these are the examples of rational function. Okay, so you want to integrate all this. Okay, so there are a few types of it. Okay, first kali, you can identify either the proper or improper. Okay, sama ada dia pecahan wajar ataupun tak wajar lah. Okay, so nak tahu wajar tak wajar tu, kita tengok dia punya power, degree dia. Okay, so make sure degree denominator dia mesti lebih. Baru dia proper. Okay, so kalau degree denominator dia kurang ataupun sama macam yang atas, dia improper lah. Ini contoh improper untuk polinomial. Okay. Okay, so untuk hari ni saya nak bincang untuk proper fraction saja. Okay, so untuk proper fraction ya. Alright, so kita split kepada tiga types lah untuk proper fraction tu. So yang kita akan bincangkan. Okay, so yang pertama bentuk simple. Okay, bentuk simple maksudnya soalan tu you boleh modify. Okay, modify kepada bentuk yang mudah untuk awak integrate. Okay, so contohnya macam ni lah. Okay, kita akan bincang lebih detail nanti. Okay, yang kedua pula dalam bentuk derivative of ln. Okay, maksudnya jawapan integration kita akan menghasilkan ln. Sebab dia derive ln baru dapat integration ini. Okay, so ini contoh-contoh dia. Okay, dan yang jenis yang ketiga adalah partial fraction. So, kita akan go through one by one. Kita go through yang simple dulu. Yang ni saya dah explain before this. Takpelah. I already explain that. Okay, ni contoh dia. Okay, so simple. Simple. Okay, 1 over x to the power of 5. Maksudnya, you boleh modify. Okay, you modify dia kepada bentuk x to the power of negative 5. Okay, so you boleh pakai law inilah. Integrate x to the power of n. Okay, yang mana you akan dapat x to the power of negative 4 divide by negative 4 plus c. Okay, ataupun mungkin bentuk yang macam ini. Yang ni pun boleh modify juga. Okay, either you want this 2 or you boleh take out that 2. Letak kat depan integration you. Okay, 2. Now, 3x plus 2 to the power of negative 3. Then, then you simplify. Sorry, you integrate. Okay, you gunakan formula yang you dah belajar sebelum ni. Okay, 3x plus 2 to the power of negative 2. Okay, divide by negative 2 multiply by 3 plus c. Okay, then you simplify lah. Okay, then contohnya yang ketiga macam ni. Ini pun boleh simplify juga. Okay, let's take out the 4. Okay, awak naik atas lah. Tukar bentuk indeks dia, power dia. To the power of negative 2x. Okay, then refer balik kepada formula untuk integration exponent. Okay, yang ini akan menghasilkan, okay, 3 to the power of negative 2x itself. Okay, multiply by. Okay, ataupun you nak pakai formula boleh, ataupun kalau you tak ingat formula. Okay, kalau you tak ingat formula, you guna balik law of differentiation. Okay, sebab awak ada 3 to the power of negative 2x. Maksudnya dia datang daripada differentiate 3 negative 2x lah. Okay, dia akan menghasilkan 3 negative 2x multiply by negative 2 multiply by ln 3. Jadi sepatutnya dalam soalan awak ada semua ni. Okay, barulah menghasilkan ni balik. Okay, so kalau awak tengok soalan awak, ini ada. Kan? Okay. Okay, negative 2 kita boleh wujudkan. So, saya didik yang ni dulu. Okay, so boleh wujudkan. Okay. So, 3 to the power of negative 2x ada. Okay, ada negative 2. So, maksudnya asalnya 4. You ambil dah negative 2 kat sini. Ada lagi 2 kat sini with negative lah. Okay. And then, ada ln 3. You punya tak ada. So, bila you letak ln 3 di sini, it must have another divide by ln 3 here. Okay, dx. Okay, lepas tu, negative 2 over ln 3. Okay, ni follow 2 saja. Okay, so yang ini adalah bentuk yang complete lah. Complete. Yang mana menghasilkan ini. Okay, menghasilkan 3 negative 2x plus c. So, it depends to you. Okay, nak pakai
konsep of derivation derivative pun boleh ataupun nak pakai formula pun boleh. Satu je lah. Okay, satu lagi yang melibatkan trigo, contohnya macam ni. Okay, 1 over cosecant. Yang mana awak boleh ubah? Okay, 1 over cosecant membawa maksud cos 3x. Okay, yang mana cos 3x boleh integrate direct. Okay, ataupun kalau tak ingat, ingat cos datangnya daripada sin 3x. Derive sin 3x akan menghasilkan cos 3x multiply by 3. Okay, soalan awak tak ada 3. Okay, so kita wujudkan 3 di sini. Kita modify lah ni. Okay, maksudnya kita perlukan 3. Okay, but we have another divide by 3 lah supaya you tak ubah soalan. So, 3 ni tak di sini. Ni, 3 ni adalah 3 ni lah. Okay, dan 3 ni kena letak di luar. 1 over 3. Okay, so 1 over 3. Yang ini bentuk dah complete. Okay, bentuk dah complete lah. Bentuk complete. Semua ada. Semua ada lah. 3 cos 3x semua ada. 3 cos 3x semua ada. Datangnya daripada sin 3x. Okay, so sin 3x plus c. So, ini adalah bentuk simple. Maksudnya kita buat revision balik lah. Kita dah tengok dah benda ni sebelum ni.